Apa? Wow, wow, cek, dia bila macam, apa tu? Yang tadi cerita apa tadi? Turning red. Turning red. Home turning red. Lagi cik Abby? Cik Abby cerita apa? Cerita tu semalam pun. Tak cik Abby kena sama. Tengok lah. Nanti ha? Buat apa? Tengoklah. Tengok lah. Tengok cik Abby, buat cik Abby. Tak nak, tak kerti. Cik Abby sekali lagi cik Abby, one more time. Terima kasih kerana menonton channel Pendaki Solo. Sila subscribe, like and share jika ianya memberi manfaat kepada anda semua.